sekarang ni dah sampai ke bawah Bukit Tinggi. So alhamdulillah tak hujan. Hujan hanyalah main-main. So sekarang ni tunggu yang lain-lain semua. Terus nak ke Genting Sempah untuk refuel. Boleh tahan kau tak ada visor Boleh tahan kau tak ada visor Okey Sam. Okey. Kasih lutut tak? Ada lagi? Ada. Kelvin? Dah kau cut je. Okey kah? Boleh. Okey kah? Okey. Boleh tak? Sini memang saya favourite. Okey Mia. Okey kah? Tadi saya lupa lah mau kat gambar dia orang. Saya berhenti mah. Nanti Kuala Kelawang you depan lah pula lain kali. Ini saya main tempat saya suka. Saya selalu pergi Mia. Kuala Kelawang tak selalu Mia. Kalau pergi pun takut duduk belakang lah. Sini lobang ke, bukit ke, apa ke, semua saya sudah tahu Mia. Selalu cantik kan? Betul tak? Okay. Dia main jalan tak ada pasir Tapi sini keluar sini keluar pasir kau-kau tau. Depan. Saya tahu. Nanti nak keluar hati. Semua ada lagi? Semua okey. Siapa minyak bawah setengah? Ada? Bawah setengah? Genting Sempah isi Jom Petronas Genting Sempah. Jom. Genting Sempah Petronas. Tahu kan? Tadi yang Petronas tadi. Sana isi minyak lah. Siapa mau isi. Siapa yang minyak setengah lagi tak payah isi. Kita isi awana aja. Awana. Kalau you minyak sampai Genting Sempah setengah, tak payah isi lah. Kita isi awana. Saya tengok saya biar sampai mana. Lepas. Siapa ada minyak spare? Lam, nak bagi Zam. 1 liter RM20 je bro. Alamak. Minyak penuhi. Minyak 95 tu. 95. Ada air sikit. Ada. Bukan burak. Burak oil tak boleh pakai lah. Motor sebu. Tak apa, tak ada hal ni. Baru nampak ride. Itu frame. Sini. Dekat. Satu Malaysia. Jom. Siapa nak laju lah. Genting Sempah. Petronas Genting Sempah. Hati-hati depan ni pasir Pasir kau. Kau pasir pasir hati-hati selesai VITC punya sightseeing. Sightseeing Kita feel okey kasut. Ini nak naik bukit tu rabak kat ni. Berat Bawa jalan je. Alright. Tanjung Malim. Pau. Breakfast dengan kelas.
Balik. Balik. Kita naik. Balik eh. Terima kasih eh.